Saya pergi selama 5 hari. Pertama, kita pergi untuk bersama-sama menyertai MIHAS, iaitu Malaysian International Halal Showcase. Dan negeri Perak sendiri, kita menaja ada 4 syarikat. Tapi saya dapati yang tu yang kita tanya, yang dia pergi bersendirian pun ramai juga, bawa produk-produk masing-masing. Apa yang pernah kita buat ialah, pertama, kita mempromosikan produk-produk halal yang datang daripada Perak termasuk seluruh Malaysia. Yang kedua, kita ada business matching untuk mencari apa orang panggil partner ataupun distributor, panggil apa? Pengedar. Yang kedua, saya jumpa bersama-sama itu ialah daripada Alana Group, juga daripada India. Dan ketiga, saya dapat berjumpa dengan bakal IDB, bakal CEO Islamic Development Bank orang Malaysia. Jadi saya ambil kesempatan itu untuk berbincang. Pertama ialah kerana kita sudah ada halal hub, kita sudah ada Perak Halal Industrial Park di Reki, dan kita menawarkan ataupun kita buat promosi supaya mereka bersedia untuk datang melabur. InsyaAllah mereka akan datang untuk melihat kawasan itu. Ada berapa pihak melabur yang dijangka? Kurang-kurang kita ada 5. 2 daripada Shanghai, dari China.